Rendangnya tuna krim dan tumbuhan berbau harum. Rosemary tak ada dalam fikiran saya. Saya nak baju bulu binatang tu milik saya. Damnya! Maaf, saya suka menyala. Simpanlah. Saya Sunshine. Dari firma guaman Sunshine. Sunshine dan Sunshine tiada hubungan. Peguam. Saya di perpustakaan sepanjang malam. Beritahu dia, Kat. Tolonglah saya. Awak punya great-great Uncle Hosdak dah meninggal dunia masa berjalan ke arah selatan masa musim sejuk. Saya tak tahu kami ada Uncle Hosdak. Jangan mengarut. Dia mesti nak bagi sesuatu. Dia tinggalkan awak sebidang tanah. Dengan tasik yang sungguh cantik, Lake Wanamaker. Maaf, awak kehilangannya. Oh, kesiannya ke Hos. Apa namanya? Hosdak? Kesiannya ke Hosdak. Kesiannya. Kenapa? Kita akan tinggal di tasik. Kita akan tinggal di tasik. Satu hari saya fikirkannya juga. Awak panggil saya, tuan. Saya nak beli semua harta Hosdak tu. Maaf, tuan. Apa? Harta Hosdak dah diberi pada Cat Dog. Apa lembab-lembab tu boleh buat dengannya? Mereka akan tinggal di tasik tu. Tak ada apa-apa yang boleh saya tolong. Dok, kita akan mulakan hari yang segar. Saya dah bagi tahu bawa barang-barang yang perlu je. Saya dah buat. Tengok, memang perlu pun. Yelah tu, mari pergi. Suramnya pondok lama tu. Hello, kayangan. Apa dia? Lamanya orang kena tipu. Akhirnya, tempat ini jadi milik saya. Saya nak ke rumah kita. Oh, saya juga. Tangki dah berkarat, bumbun dah bocor, kunci pintu dah rosak. Tolong, awak buat saya lebih rindu lagi, Kat. Oh, dahlah, Dok. Awak tak nak ke tinggal kat kayangan? Ya, tapi ia takkan jadi indah tanpa rumah kita, Kat. Apa yang awak buat ni, Dok? Tidak, saya sayangkan rumah saya. Oh, Dok, saya tak peduli kalau rumah tu rumah terakhir kita. Tapi kita takkan balik pasal ni. Awak gembira ke? Lake Wanamaker, kami dah datang. Hai, rumah tinggi-tinggi. Lake Wanamaker adalah milik saya. Jom naik kereta lumba. Okey, apa kata saya guna mata saya untuk tengok sesuatu? Selamat tinggal. Macam tulang dan balingan bentuk ikan berada di Nierberg. Itu sangat besar. Kepulan yang berbulu. Tidak. Rumah lembab kita. Rumah kita. Hey,
sebab tu dah berjaya. Masanya nak ambil alih dan halau budak-budak tu keluar. Boleh tak kita lupakan pasal hal rumah ni sekarang, Dok? Tidak. Betul-betul seronok tak? Cepatlah, Dok. Saya tahulah. Muka saya. Oh, jauhkan benda tu dari saya. Shoo. Menakutkan. Pergi sana. Pukul dia. Dok, tolong saya. Bagus. Tolong pergi dan keluar dari sini. Saya bencikan rumah ni. Dia belum habis lagi, Cat Dog. Bayar balik dengan bayaran. Lepin lumbago. Mari pergi, Dok. Tak, tanpa rumah kita. Siapa yang peduli pasal rumah tu, Dok? Saya tak kira. Dok, kereta tu dah tak ada. Tapi saya ada idea. Dengar sini, Dok. Kita mulakannya semula di tasik, Dok. Tapi rumah ni dah jadi sejarah kita, kan? Kita tak boleh biar macam tu aja. Tengok sana. Wow. Itu sangat cantik. Mari, Dok. Hanya batu je lagi. Apa ni? Maaf di atas letupan yang besar, tuan. Apa yang boleh awak lihat ialah jalan tu dah tak ada. Awak kena ambil jalan lain, ya? Awak bergurau ke, Frenchie? Kecantikan Lake Wanamaker adalah milik saya. Tak. Ken, awak tak apa-apa ke? Tak. Saya tak apa-apa. Saya tak peduli pasal apa yang dah berlaku, tahu tak, Dok? Dan saya takkan berpindah dari sini. Tak. Berhenti. Kita ada mainan bola di rumah barulah. Jom kita raikan sama-sama. Okey. Ini akan jadi pokok Krismas kita nanti. Jom kita raikan sama-sama. Awak bagi balik bola benang tu, Dok. Ada saya cakap macam tu. Mari kita raikan sama-sama. Awak betul, Dok. Benda yang lepas sangat penting. Sebab ia bagi kita semua saat yang indah untuk diingat. Selamanya. Maknanya awak nak bawa rumah tu sekali? Dah tentulah. Apa? Oh, tak. Awak cuba nampak sesuatu. Apa kita tunggu lagi?
Mari kita daki gunung sekarang. Apa? Macam mana kawan? Hebat. Wow, she's Louis. Ini kali terakhir saya mandi selama 8 jam. One fine day with a whoop and a purr, a baby was born and it caused a little stir. No blue buzzard, no three-eyed frog, just a feline canine, little cat dog. Cat dog, cat dog, alone in the world was a little cat dog. Out on the road or back in town, all kind of critters wouldn't cat dog down. Gotta rise above it, gotta try to get along, gotta walk together, gotta sing this song. Cat dog, alone in the world was a little cat dog. Cat dog, cat dog, alone in the world.